Ya, silakan Mak Pantai. Terima kasih atas speaker. Terima kasih Mak Menteri. Saya sambut baik penjelasan yang Mak Menteri tentang kadar faedah 6.5% yang diberikan kepada mereka yang mahu memiliki rumah ini. Namun 6.5% terlalu tinggi. Kemungkinan keuntungan akan dijana dikaut oleh syarikat perumahan wilayah persekutuan yang berada di bawah selian Yang Berhormat Menteri selaku pengerusi Yayasan Wilayah Persekutuan. Adakah Yang Berhormat bersedia menimbangkan mengurangkan kadar faedah kerana ini orang miskin yang dikenal pasti sedang menyewa dan gaji pun kurang daripada RM1,000 sebulan? Mohon jawapan daripada Yang Berhormat Menteri. Kita tak mahu membebankan mereka ini dengan kadar faedah 6.5%. Terima kasih. Saya berterima kasih Yang Berhormat telah hantar di Lembah Pantai tiap-tiap rumah menyokong penuh usaha-usaha kerajaan setelah Yang Berhormat dikritik oleh pembeli-pembeli ini. Yang Berhormat, jangan biar saya rujuk kepada jawatan kuasa hak dan kebebasan. Habiskan. Duduk. Habiskan ayat dulu. Tak ada. Habiskan ayat dulu. Habiskan ayat dulu. Jawab. Saya menjawab. Yang Berhormat, nak debat. Kita di luar. Ucapkan debat. Kita buat debat. Di sini, you jawab secara profesional. Kerajaan. Barisan Nasional. Jangan buat kita. Itu buat kita di luar. Debat secara terbuka. Lakukan. Jadi mana? Bukan. Walaupun jadi bermana kita memperjuangkan orang miskin dalam bandar tuan-tuan dan puan-puan. Jadi inilah mana bantu miskin. Jadi inilah 100%. Dan untuk maklumat ahli Yang Berhormat, saya dah 25 tahun memperjuangkan rakyat miskin dalam bilas tuan. Yang Berhormat baru sangat, tak kenal pun mereka ni daripada golongan setinggal. Sebab itu Yang Berhormat tak pernah menang pilihan raya. Bayaran yang kita kenakan hanya RM243. Kalau dikenakan 2.5% hanya RM161. Perbezaannya hanya RM80 saja. Jadi baik, saya kata satu yang bagi orang miskin banyak tu. Jangan banding dengan duit anda. Jadi tak ada untuk miskin RM80 tu banyak. Hanya untuk setakat ini Yang Berhormat, kita dah buat roadshow lebih kurang 4,750 telah hadir roadshow ini, yang saya pun dah jemput. Kalau boleh Yang Berhormat datang bersama-sama dalam roadshow, kita boleh berhujah depan mereka. Sekian, terima kasih. Sebelum kita terus kepada sesi debat, sekali lagi saya nak dapatkan kepastian semua tentang pendebat yang akan berdebat pada malam ini. Pertama sekali di sebelah kanan saya, Yang Berhormat Nurul Izzah Anwar, Member of Parliament, Ahli Parlimen Lembah Pantai. Dan juga yang sepatutnya hadir, iaitu Yang Berhormat Datuk Senator Raja Nong Chi, Menteri Wilayah Persekutuan. Jadi secara rasminya saya menjemput